Okay. Kelas mah, pegangan bawah, pegangan bawah. Ah, okay, kasih yang Tina. Thank you. Okay, so kita interview Shelly ni under siapa? Tak tahu ah. Where's your IC? Tak tahu which MO is tak. It's an offense for you not to hold your IC. Ini family semua dah kenyang except for Video. Facebook. Kau jangan kipas gitu. Kipas boleh goyak. Kau buat gini tengah. Betul, kau buat gitu tengah. Aku ajar kau. Jadi dia tinggi sikit. Buat chair. Ni orang kuat. Dia tak ada, berapa tak ada. Ya, ya, ya. Dah, dah. Tak muka sangat. Try. You see? See this? What the hell you do that? I do that, ah. Designed by me. Baked by Nora. Designed by me. So this one is a lot. Push out first.